Then you main new CC perlu 100. Dan ingatlah, ini yang biasa ramai orang fail. Ramai orang fail dekat sini new supervisor dia orang tak buat. Okay? Walaupun CC sudah cukup, tapi new supervisor dia, okay, kenapa? Okay, tapi dia main new supervisor dia tak bina. That's why you orang semua kena buat ini tau. Sifu pun example, Sifu pun jadi example yang baik. So Sifu sudah settle dalam 5 bulan saja Sifu settle semua Eagle Manager. Dan sekarang Sifu boleh fokus untuk bina Eagle Manager, kaki Eagle Manager Sifu. So tahun ini Sifu target mau 8 direct Eagle Manager bawah Sifu. Okay? So ini yang Sifu nak bagi tahu yang penting. So saya harap semua leader kita mesti mau jaga, mau belajar macam mana nak check you punya status, you punya perkembangan. So di sini Sifu nak tanya, siapa di sini ada attend 4th quarter kickstart? Ada tak? Bagi Sifu, yes. Kalau you ada attend 4th quarter kickstart, bagi Sifu, yes. Okay, saya nak tengok berapa orang. Yang 4th quarter kita yang cakap tentang apa? Tentang Art of War. Siapa ada attend? Okay, bagi Sifu yes. Okay, very good. Baru ini saja. Yang lain tak attend. Okay. Okay, thank you. Okay, Sifu nak tanya. Berapa antara kamu yang ada apply Art of War? Sifu nak tahu. Okay, you bagi saya satu. Siapa yang ada apply Art of War dalam you punya business? Bagi Sifu 1. Okay, dia ada apply. Okay, bagi Sifu 1. Okay. Betul Betul dia ada apply tak? Okay, kenapa Art of War sangat penting Sifu nak bagi tahu kenapa Art of War sangat penting. Okay. Art of War sebenarnya dia adalah satu cermin. You boleh cakap dia cermin. You boleh cakap dia satu guide. You boleh cakap dia sebagai satu garis panduan apa sajalah. Okay. Yang kenapa? Because dia bagi kita satu hala tuju tau. Satu hala tuju. So di sini Sifu nak bagi tahu you orang kenapa ada orang sangat rajin. Sangat rajin dia buat forever. Dia bukan tak rajin sangat hard work. Tiap-tiap hari masuk meeting, tiap-tiap hari ada buat appointment semua ada. Tapi dia tak capai Eagle. Dia tak capai CBM, okay? Sebab satu sebab. Okay, sebab dia punya direction tak betul. So direction itu sangat penting tau. Art of War dia dalam ada 40 strategi daya kepimpinan dan 10 langkah kejayaan. Okay? So ini adalah satu rujukan bagi kita. Okay, kenapa Sifu tiap-tiap tahun Sifu pun capai insentif every year. Walaupun Sifu pun tak Sifu mau jaga banyak downline. Tapi masih Sifu boleh achieve insentif. Because Sifu refer Art of War. Okay, bila kita buat bisnes ini, you kena tahu bila buat bisnes ini, ramai downline yang tanya. Okay, Sifu, patut kita buat sponsoring ke, patut kita buat selling? Okay, siapa pernah mau tahu? Siapa mau tahu ini soal jawapan ini? Bagi Sifu, yes. Patut kita nak buat sponsoring ke, patut kita nak buat selling? Siapa nak tahu jawapan dia? Bagi Sifu, yes. Okay. Mana satu yang patut? Okay, Sifu bagi tahu you hari ini. Okay, kita kena refer Art of War. So Art of War bagi tahu kita, dalam bisnes ini, kita nak capai something, insentif. Contoh, chairman bonus atau Eagle Manager. Itu adalah satu insentif yang mungkin kita cakap arah dia, contoh kita cakap dia di utara. Dekat utara. Okay, kita nak menuju ke hala utara. Tapi kalau you tak pandai, you mungkin pesong sampai ke timur atau ke barat. Yang paling teruk pergi selatan. Oh, itu lagi teruk. Itu sampai tak tahu pergi mana lah. Ini utara, dia pergi selatan. Tak tahu dia mau pergi mana. Okay? Itu yang paling teruk. You pergi timur, pergi barat masih okay. Kenapa? Because you boleh tarik balik. You masih boleh tarik balik. Faham tak? You barat, you tarik balik ke utara. Okay.
So ini adalah skill. Ini adalah skill set yang sangat penting. Okay, bang, kita boleh rujuk macam mana kita boleh tarik balik kita punya itu roket. Itu roket sudah salah. Sudah pesong ke lain tempat. Okay, macam mana kita mau tarik balik supaya dia akhirnya dia boleh sampai ke sasaran. Okay, kalau you faham, you baca artikel NASA. Okay, you tahu roket nak pergi bulan. So memang sebelum mereka nak terbangkan itu roket belum itu roket belum keluar, dia sudah ada hala tuju tau. Dia nak sampai pergi bulan. Okay, itu hala tuju dia. Contoh utara bulan itu. Tapi bila mereka itu roket dia jalan dia terbang I bagi tahu you dia mesti pesong ya. Dia tak boleh terus walaupun you sudah set, okay, walaupun you sudah set utara. Tapi dia tak ikut utara tau. Itu roket akan pesong timur barat dia akan pesong dia. So apa itu angkasawan panggil apa itu astronaut. Okay. Apakah astronaut dia buat? Okay, yang pandu itu roket apa dia buat? Dia mesti kena tarik balik because dia sudah tahu itu sasaran dia. Tarik balik sampai akhirnya mereka sampai ke bulan. Okay? Bila mereka sampai bulan, mereka cek balik rekod tau. Cek balik rekod dia. Sepanjang jalan dari bumi sampai ke bulan, okay? Satu rekod yang dahsyat tau, yang terkejut mereka jumpa. Dia tahu apa dia? Dia orang mendapati dari dia punya jalan bermula dari bumi sampai ke bulan 99% itu roket tidak ada atas itu track. You tahu you mau pergi sasaran dia ada track punya tau. Okay, 99% of the time itu roket adalah keluar daripada track dia. Okay, tapi kenapa masih mereka boleh sampai ke bulan? You cuba faham. Kenapa dia keluar dari track tapi masih dia boleh sampai ke bulan? Itulah kungfu. Itulah apa FBO kita nak buat. Faham tak? You kena tahu. Pada satu masa, you tahu sekarang kita di sini ada 274 orang. Okay? You orang buat sponsoring, selling bukan pada masa yang sama tau. No. Bila you buat bisnes ini, okay, contoh, okay, you punya bisnes banyak sales. Sales terlalu banyak. Okay, tapi orang tak ramai join. Hanya sales tinggi. Tapi itu apa? FBO yang joining tak ramai. Atau FBO yang buat 5 sisi tak ramai. Okay, maksud apa? Maksud you punya selling sudah over. Okay, you sudah over selling. Faham tak? You punya masa sudah terlebih selling. So maksudnya dia akan pesong. Dia mungkin akan pesong sampai ke barat. So apa you kena buat? You kena tambah balik sponsoring. Faham tak? Tarik balik itu roket. Supaya you sponsoring boleh jadi balance dengan selling. Okay? So, atau you kalau sponsor ramai orang, you dapati, tiap-tiap bulan ada 200-300 orang yang join you team. Tapi sisi tak naik. Okay? Ramai orang, tapi sisi tak naik. Tak ada sisi langsung. So, you kena faham. Maksud apa? Maksud orang you semua tak sell. Dia hanya join saja tapi dia tak pergi buat jualan. Dia tak ada pergi sharing produk, tak ada buat sisi. So itu pun problem dia. So bila you jumpa macam ini, ramai orang join tapi sisi tak naik, apa you kena buat? You kena tambahkan selling. That's why you tanya Sipu, mana yang lebih penting? Sponsoring ke selling yang lebih penting? Jawapan dia bergantung kepada you sekarang, you punya itu roket sudah sampai ke mana. Kalau you lebih kepada ini selling, you kena tarik balik sponsoring. Kalau lebih banyak kepada sponsoring, you kena tarik balik ke selling. Yang paling cantik itu tengah. You boleh sampai ke sasaran. Boleh faham tak? So ini Sipu nak bagi tahu you orang, that's why you macam mana pun jangan cakap I nak belajar sponsoring. Tak mau belajar selling. Atau I nak belajar selling, tak mau belajar sponsoring. No. Dua-dua pun kena belajar. Macam Sipu dua-dua pun buat. Selling buat, sponsoring buat. Dan Sipu tahu. Downline Sipu. Kalau Sipu downline Sipu, ramai orang tapi sisi tak banyak. Sipu tahu problem dia, product knowledge tak cukup.
semua tak belajar produk, semua tak share produk, itu pasal sisi dia tak naik. That's why Sifu akan buat apa? Sifu akan buat mungkin event, produk launching ke, produk promotion ke, apakah kita buat, atau produk talk ke kita buat ini supaya kita boleh tarik balik. Faham tak? Kalau sisi banyak tapi orang tak banyak join, kita buat apa? Kita buat sponsoring campaign. Siapa sponsor paling ramai, kita kasih hadiah ke apakah, kita nak tarik balik. Supaya downline kita sentiasa ada atas itu track ke sasaran yang patut ada. Okay? So itu yang sangat penting. That's why sentiasa rujuk kepada Art of War. Art of War adalah satu guide. Okay, bila kita super, bila kita AM, bila kita manager, berapa orang FBO kita perlu ada, berapa sisi kita perlu buat, semua ada dekat Art of War. So Sifu harap you orang semua kena ikut because kita nak pecah lebih banyak rekod lagi. Eager CBM kita mau sampai beratus-ratus orang, bukan berpuluh-puluh orang saja. Okay, so ini adalah antara sharing Sifu nak bagi tahu you orang di sini. So okay, so sekarang Sifu nak open for you to share now. Okay, so first kita jemput Ustaz. Okay, Ustaz Zamzam. Ustaz ada? Okay, ada. Okay. Okay, apa khabar Sifu? Pagi. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Okey, pagi ni saya nak share kesyukuran saya lah. Pertama, saya syukur. Cara saya syukur adalah hari-hari saya share dengan tim saya pandaikan tim saya. Kerana tidak ada benda yang lebih bernilai melainkan ilmu yang manfaat kita share kepada mereka. Mudah-mudahan jadi jariah saya ke akhirat. And then yang saya selalu cakap dalam tim saya adalah pertama dan utama, berniaga ni adalah sunnah Nabi SAW. Bila kita amalkan sunnah Nabi, seluruh kehidupan kita ni adalah ibadah. Dan kita akan dicintai oleh Allah SWT. Dan yang paling best sekali, bila kita hidupkan sunnah Nabi, kita dapat bantuan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah. Wahai orang-orang beriman, jadilah kamu pembantu-pembantu agama Allah. Bila kita dibantu oleh Allah, tak ada siapa boleh kalahkan kita. Jadi alhamdulillah saya syukur, tim saya makin lama makin grow, makin hebat, dan sekarang ni kita setiap hari ada program untuk tim Khadijah Al-Kubra radhiyallahu taala anha. Maksudnya wanita-wanita yang berniaga. Jadi kat situ tu setiap hari dia orang influence, ramai tim datang belajar dengan omah saya. Sebab apa? Sejak zaman Nabi lagi, sebelum Nabi jadi orang yang berniaga yang berjaya, Khadijah radhiyallahu anha adalah orang yang paling kaya pada zaman tu. Sehingga Khadijah tertarik dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga saya nak share apa dia tentang satu hadis Nabi SAW. Minggu lepas saya share tentang the power of leverage. Saya cakap kita ni kalau nak berjaya, kita kena ada team dan kita leveragekan pada team. Dan kali ini, hari ini saya nak share tentang the power of influence. Maksudnya macam mana? Nabi SAW bersabda, man da'a ila hudan kana lahu ajrun mislu ajri fa'ilihi. Orang yang ajak kepada kebaikan, Allah Ta'ala akan bagi pahala orang yang ikut. Itu satu. Satu lagi, mandalla. Dia tunjuk je. Dia tak ajak pun, dia tunjuk je. Dia showing je. Showing, telling. Mandalla ala hudan kana lahu mislu ajri fa'ilihi. Baginya pahala orang yang ikutnya. Bagi saya, dalam Forever Living adalah produk terbaik, sistem terbaik, apa lagi? Plan marketing terbaik. Kalau kita betul-betul buat, kita tak payah cari orang akan cari kita. Alhamdulillah Sifu, sejak 2-3 hari ni, saya tak pernah cari orang cari saya. Sampai kadang saya terpaksa susun. Okey, kamu nanti saya cakap saja. Sebab apa? The power of influence. Jadi, kalau kita punya strategi marketing macam iPhone. Sebelum kita keluarkan, orang dah tunggu dah. Sebab tu dalam bisnes macam Sifu selalu cakap, kita sentiasa belajar. Ada orang mungkin level sale, ada orang level leverage, ada orang level influence, ada orang level transform. Jadi setiap level ni dia ada knowledge dia, ada strategi dia, ada skill dia. Jadi siapa cepat belajar, dia cepat freedom. Okey, itu je yang saya nak share pagi ni. Terima kasih Sifu kerana bagi peluang untuk saya cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you. Yes, memang dalam network marketing, influence adalah satu kita cakap kekuatan satu weapon, senjata yang penting. Okay, ini influence. Okay, thank you your sharing. So next ada Jama and Rus. Okay. Okay. Okay, Datuk. Dengar, Datuk. Dengar. Okay.
Assalamualaikum dan selamat pagi Datuk. Apa kabar? Baik, baik. Terima kasih Datuk bagi peluangnya saya kali ini. Ini kali kedua saya sharing di Payaki. Masih ada rasa takut-takut sikit lagi Datuk. Tapi saya sangat terima kasih, sangat-sangat bersyukur sebab upline saya, Ustazah Mariam, Ustaz Zamzam, Ustaz Sofian, sentiasa bagi tunjuk ajar, bagi dorongan. Sebenarnya ini adalah sharing Tepayaki ni challenge daripada suami saya dan juga saya punya upline lah, Ustazah Mariam. Hari ini saya mau sharing insyaAllah tentang the power of projection. Ini kita nak membayangkan kita punya impian. Kita melakukan satu bisnes tu, kita kena ada impian. Jadi membayangkan rumah besar, rumah cantik, kereta mewah, ada masa dengan keluarga. Lepas tu dapat bawa orang tua jalan-jalan, insya-Allah. Kemudian syukur saya yang kedua Datuk ialah kepentingan buat 5 sisi. Kepentingan buat 5 sisi ni untuk melekatkan kita untuk dapatkan insentif dan juga bonus. Itu saya ingin faham setakat ni Doktor. Kemudian sedangkan CBM pun buat 5 sisi. Kenapa yang saya ni baru mula belajar, mula merangkak-rangkak untuk dapatkan ilmu, kenapa saya tidak boleh buat 5 sisi? Kemudian syukur saya ketiga ialah sebenarnya Datuk, saya ni masih dalam proses untuk meninggalkan bisnes yang lama. Saya sebelum ni sebagai jadi ejen produk sulaman. Contohnya bantal sulaman, tuala sulaman. Tapi ini bukan bisnes MLM. Ini bisnes macam dropship agent. Tapi kalau bila saya nampak bisnes ni, saya tidak boleh buat bina tim. Jadi sebab itu saya tertarik dengan Forever Living. Bisnes yang sangat sistem marketing yang mudah dipaham. Bila kita buat sikit, kita buat dapat banyak. Kemudian produk yang sangat bagus. Satu, kenapa saya ingin cuba produk Forever Living ni sebab saya ada masalah eczema Datuk. So first produk yang saya cuba adalah aloe vera gel. Alhamdulillah dalam masa sebulan saya amal Datuk, saya dapat perubahan lah. Kemudian saya minta doa dengan rakan-rakan niaga di sini, doakan saya dengan suami saya semoga terus konsisten dan istiqomah untuk buat Forever Living kerana saya rasa inilah satu peluang untuk saya mencipta impian saya dan suami saya di Forever Living. InsyaAllah Datuk. Assalamualaikum dan salam awet muda Datuk. Terima kasih. Wah. Thank you. Betul. Surah kita semua berdoa. Nanti Rose. Okay, Rose boleh full time forever. Boleh redeem. Jangan susah-susah lagi mau buat apa. Tak boleh bina team ya business. Okay. So next kita ada Mariam. Mariam ada? Ada Sifu. Assalamualaikum semua. Selamat pagi. Sifu apa khabar? Wow, nampak energi hari ni. Yes. Okay, so hari ni saya nak share kesyukuran saya. First kali pagi-pagi saya sangat happy sebab saya dah pergi jumpa mak saya, bagi dia duit belanja bulan ni dan dia sangat happy. Saya minta doakan kami CBM mak. Lepas tu dia kata okey mak doakan, janji 10% bagi mak. Okay, no problem. Okay, yang penting kita dapat dapat dia punya doa kan. Dan yang kedua saya nak share, hari ni saya sangat energetik sebab apa, kita kena energi sebagai leader, kita kena energi tinggi sebab kita nak transfer energi kita pada tim kita. So semua yang lemah-lemah, lembik-lembik semua tu kena terus charge bateri. Bila dengar kita punya sharing, kita punya energi, insya-Allah. Dan yang selalu saya tengok kan perkembangan daripada apa yang Sifu buat daripada Tepayaki awal PKP sampai sekarang, amazing. Sekarang dah ada berapa ratus orang ni kat sini, hampir 364. Daripada sikit je, tak sampai 100 pun. Tu yang saya nak terapkan dengan tim saya. Saya bina tim saya, mula-mula sikit je orang yang datang. Tapi lama-lama saya yakin dia pasti akan jadi besar. Dan sekarang peningkatan pun dah makin banyak. Kita follow je leader kita buat kan. Yang penting kita nak jaga dia orang punya fokus. Saya ingat Sifu cakap
apa saja yang kita nak, intention is the most powerful thing. Action boleh jadi berapa? Boleh jadi tak ada, boleh jadi 1%. Tapi intention 99.99% kena kuat. Itu yang saya tengah usahakan sekarang. Sebab apa strategi, sistem semua dah ada. Tinggal diorang nak kena full faham dan rasa nak buat, baru dah boleh go. Sangat laju. Okay, tu je saya nak sharing hari ni, Sifu. Thank you so much. Okay. Saya doakan, minta doa semua supaya kami dapat settle CBM secepat mungkin. Amin. Semua dapat settle CBM ni. Yes, pasti boleh, pasti boleh. Okay. So, okay, next. Thank you for your sharing. Next kita ada Ustaz Jubail. Ya, Datuk. Yes. Okay. Selamat pagi, Datuk. Pagi. Saya punya Datuk Sulaiman. Saya punya idola. Okey, assalamualaikum semua. Masya Allah makin hari makin ramai. Alhamdulillah, tahniah. Saya dan anda semua adalah orang-orang yang berjaya insya-Allah dunia akhirat. Okey, saya doakan semua dalam keadaan kita dilanda ujian ni, semua diberi kesihatan, kesejahteraan dan Allah pelihara kita semua daripada wabak Covid ini insya-Allah, dan mudah-mudahan ujian kita ni Allah Subhanahu Wa Taala angkat dalam masa yang terdekat lagi insya-Allah. Baik, pagi ini insya-Allah kita share sedikitlah, maknanya beberapa orang sebelum saya semua guna the power. Jadi hari ni pun saya the power juga lah. The power of Waze ataupun the power of Google Maps. Okay. So, dalam kita nak pergi, kita ambil satu tamsilan, mana kalau kita nak pergi satu destinasi, memang kita kata kita ada dua pilihan, sama ada kita nak guna Waze ataupun tidak. Okay. Dua-dua mungkin akan sampai. Okay. Dua-dua pun akan sampai. Apatah lagi kalau tempat tu kita dah tahu. Tetapi kita boleh nampak perbezaan dua kaedah perjalanan ini. Okey. Kalau kita guna Waze, kita guna Google Map, maka kemungkinan untuk kita lambat, untuk kita tersangkut dalam jam, untuk kita kena tahan roadblock, okey, untuk apa lagi? Kita tersesat, kemungkinan itu akan makin berkurangan. Berbeza dengan kalau kita guna Waze kita sendiri, kita guna ni, mungkin kita akan tersangkut dalam jam, kita akan ada jalan yang tiba-tiba kena tutup, kena ikut jalan alternatif lain. Kita akan tersangkut di situ semua. So, kita boleh nampak di sini. Begitulah juga bila kita relate kepada bisnes kita kepada bisnes yang kita sedang jalankan, Forever Living semua ni. So, tidak dapat tidak kita kena sentiasa ada macam Datuk cakap tadi kan. Kita kena art of war, itu sebagai kita punya tempat rujukan kita. Kemudian kita kena sentiasa refer upline kita. Kemudian satu lagi ni, Teppanyaki ni sebagai satu kita kata sebagai platform untuk kita nak tengok sejauh mana kita punya perjalanan ni, hala tuju kita on track ataupun tidak. Jadi ini kepentingan adanya guidance ni, bimbingan dan juga pemantauan ni. Okay, kemudian satu lagi sedikit sharing adalah kita kena latih diri kita untuk hari demi hari upgrade diri kita. Okay, hari demi hari upgrade diri kita. Sebab kita jangan biasakan diri kita sentiasa berada dalam keadaan selesa, dalam keadaan zon selesa, sebab apa yang guru saya beritahu, ini akan membunuh potensi diri kita. So, mungkin cabaran memang tak dapat tidak untuk kita upgrade diri ini, kita akan hadapi bermacam-macam cabaran. Okay? So, kita beranikan diri untuk hadapi cabaran bersama dengan ilmu-ilmu. Kita belajar, tambah lagi ilmu semua. So, benda ni akan menaikkan lagi kualiti dan nilai diri kita. So, Alhamdulillah, saya kongsi sedikit, baru-baru ni saya ada satu orang kawan dia tinggal di India, okay? Dan maknanya status WhatsApp dia saya selalu nampak lah. So saya nampak dia selalu upload dia punya produk-produk apa semua kan. Rupanya bila sebelum ni saya just ignore je, maknanya next je. Tapi saya terfikir sekali, why not aku try untuk tegur dia. Mungkin mana tahu boleh kita kata boleh jadi satu peluang untuk dia kan. So alhamdulillah saya try tanya dia apa khabar apa semua. Kemudian saya tanya buat bisnes apa semua. So dia pun cerita. Rupanya dia pun buat MLM business tapi yang Swedish punya, daripada Sweden punya. So kemudian bila saya taklah terus approach kita punya bisnes. Kita kata kita dengan rendah diri lah kita pergi dalam keadaan kita tak tahu apa-apa kan. Kita tanya apa semua. And then last dia tanya saya balik. Bila dia tanya saya balik tu memang cari pasal lah kan. Jadi kita pun explain apa bisnes kita buat apa semua. Dia minta explain.
Actually Datuk, di sini saya nak cerita sebenarnya cabaran. Saya sebenarnya saya tidak fasih English. Okay, saya tidak fasih English. Yes, I know itu boleh lah. Tapi lebih daripada itu, more than that, mungkin kurang sikit lah. Boleh jadi bunyi mungkin ada, tapi orang faham tak faham, Allahu alam, saya tak tahu. Jadi saya try lah. Tapi saya taklah terus call. Sebab call ni takut saya pun gagap apa semua English. So saya just guna chat, guna text. Sebab biasa di phone ni dia ada bantuan sikit. Apa tu bahasa English kan. Jadi saya guna tu. So alhamdulillah sembang. Last kali dia kata you can dia try minta saya explain tentang business forever living ni. Dia kata kalau dia nampak forever living punya benefit lebih baik daripada apa yang ini, dia nak join downline saya. So alhamdulillah saya try cerita apa semua, and then last dia tanya apa persiapan, apa preparation yang dia nak kena buat kalau nak join. Alhamdulillah lah. So setakat ni di situ dulu. Tapi yalah, kita percaya, trust the process. Kita mana tidaklah, belum lagi close habis, tapi saya mohon doa daripada rakan-rakan semua, mudah-mudahan paling kurang macam Datuk ada branch dia punya downline di Taiwan apa semua. So doakan saya dapat ni, buat masa ni dapatlah ada satu di India. Tolong doakanlah insya-Allah. So yang penting situ kita kena cabar diri kita, berani untuk upgrade diri kita. Dan alhamdulillah daripada situ saya nampak maknanya English saya adalah, mana kita kata bukanlah perasaan, tapi alhamdulillah rupanya saya ni boleh juga sikit-sikit sebenarnya. Dan next saya akan cabar diri kita untuk saya call dia. Supaya lebih mantap lagi lah insya-Allah. So itu saja, saya doakan semua anda lebih kurang 300 ke 400 seperti ini, masya-Allah. Saya doakan anda semua berjaya capai impian anda. Mana yang nak dapat capai Eagle Manager, saya doakan dipermudahkan. Mana yang nak capai CBM, yang dah capai CBM 1, saya doakan anda dapat upgrade lagi capai CBM 2, CBM 2 dapat capai CBM 3, yang boleh naik kepada EGLT insya-Allah. Masa masih ada, jangan lagi kita ni, insya-Allah kita teruskan fokus dan kita terus ke depan. Macam Ustaz Zamar cakap tadi, kena sentiasa. Lagi-lagi last minute ni kita kena sentiasa pastikan jangan ada benda yang mengganggu energi kita, mengganggu emosi kita. Angkat semua tu, letak tepi, bismillahirrahmanirrahim, maju ke depan terus. So itu saja. Terima kasih banyak Datuk dan terima kasih semua kerana beri laluan, beri peluang untuk saya sharing pagi ni. Okay, Assalamualaikum. Thank you. So di sini ada dua benda yang Ustaz cakap tadi. First kalau you nak buka international market, okay, memang tak ada alasan. Sifu berkomunikasi dengan orang Jepun, you tengok dia reply saya English. Sangat canggih dia punya English. So lepas tu I pergi USA, I jumpa dia, I ingat dia sangat pandai English. Then baru I tahu dia guna itu translation, itu Google Translate. Dia tak faham English langsung, tapi bila dia message semua English yang canggih-canggih tau. So itu tak ada alasan kalau you nak buka ini. Okay, second thing is dekat India, market dia sangat besar. Tapi India dia ada satu saja. I nak bagi tahu because Sifu ada network dekat India. Tapi Sifu belum buka company lagi India because dekat India kalau kita nak ambil wang okay, wang dia tak akan keluar negara, tak ada. You kena buka company dekat India. Okay, untuk ambil itu wang. So Sifu sekarang tunggu bonus besar lagi. Sifu akan buat company sana. Okay, because sekarang tak baloi lah. Itu bonus tak cukup banyak untuk kita buat banner satu company dekat India. Okay, dan you kalau nak buka market India, you masuk YouTube Sifu semalam Sifu ada upload satu India punya success summit. 7,000 orang. So India memang meletup itu, tapi dia tak habis buat lagi because India punya population sangat besar. I tak tahu berapa puluh ganda daripada Malaysia. That's why dia tak boleh habis buat itu populasi. That's why kalau you nak tackle Indian market, you boleh guna itu video. Okay? So ini adalah antara dua perkara Sifu nak highlight. So next, okay, kita mau Dean Joseph. Okay, ada. Hello, Dato'. Morning. Yes, morning. Alright, okay, thank you Dato'. Ada sini, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so kita ada 400 orang yang join dalam ni. So alhamdulillah, saya doakan semua berjaya
dunia akhirat. Saya doakan semua tercapai impian kamu hari ini. Saya doakan tercapai lebih banyak berita baik kamu hari ini. So hari ini kita ada bergaya sikit. Actually saya mau share sangat penting di sini, tapi sebelum tu saya mau bagi tahu dulu 3 perkara yang saya syukur. 3 perkara yang saya syukur. Pertama sekali macam biasa syukur pada Allah Taala masih bagi saya nyawa, masih bagi saya peluang untuk hidup. Bila mana Allah bagi kita nyawa ni, maksudnya Allah masih bagi kita peluang untuk jadi lebih baik, untuk bantu lebih ramai orang. Dan as usual memang saya thank you to Dato' Sifu sebab masih buat teppanyaki, which is sangat saya amazing, sangat kagum dengan benda ni, dengan apa yang Dato' buat ni. Itu sebenarnya saya mau apply sama tim saya juga nanti. Saya akan apply certain day lah buat masa ni. Setakat ni kami masih buat macam meeting, tapi belum ada yang macam khas untuk teppanyaki. So amazing, thank you Dato'. Benda ni teppanyaki sangat bagus, sangat penting untuk kita satukan fikir kita, gathering sama-sama, yang jauh kita dekatkan, dan untuk kita bina circle kita, circle yang positif. And yes, syukur saya masih dalam tim Aziad. Saya syukur sebab saya dalam tim tu dan saya tidak berubah dari platform Forever Living. So, apa saya mau bagi share sini Dato' adalah the power of team. Power lagi kan semua. So, team ni apa fungsi team adalah kita actually setiap peniaga perlu ada team. Setiap peniaga, setiap businessman, setiap usahawan dia perlu ada team untuk diorang satukan fikir, untuk diorang kekalkan aura positif diorang, kekalkan energi. Kan, bila ada support each other, barulah tim dapat grow. Itu yang saya punya Ustaz Zam selalu bagi tahu sama saya. Kamu seorang-seorang tidak akan dapat pergi mana-mana. Setiap usahawan perlu ada tim. Jadi itulah kalau Ustaz selalu kaitkan lagi dalam hadis, solat 2 orang lebih baik dari 4 orang, solat 4 orang lebih baik, berjemaah lebih baik dari 8 orang berjemaah, dan seterusnya. Jadi itulah pentingnya tim dalam berniaga ni. So saya mau bagi tahu di sini. Saya mau share sikit sini macam mana cara kita mau grow, macam mana kita mau develop kita punya team. Okey, yang pertama sekali selalu kita nampak macam saya selalu ada nampak tu quotes dari Rex Morgan beritahu lead by example. So lead by example, barulah kita punya team akan nampak, oh saya punya leader ni buat apa yang dia cakap. Walk the talk. Lead by example. Itu yang pertama sekali. That's why saya rasa semua yang join teppanyaki ini pun adalah leader yang mau tunjukkan kepada tim diorang yang diorang berani. Diorang berani ke depan, diorang mau tunjuk diorang character leadership. So amazing, saya congrats sama semua leader. Dan yang kedua adalah macam mana kita mau develop kita punya team adalah always motivate and inspire. Sentiasa bagi galakan dan semangat antara satu sama lain. Kita tunjuk kita punya result, kita tunjukkan kita punya attitude yang betul. Yang ketiga adalah identify problem and solve. Kita kena kenal pasti. Jangan kita cakap, okay, leader ni dia saja yang betul. No, that's why team ni dia selalu mesyuarat. Yes, dia mesyuarat, dia tanya feedback orang dan dia tanya apa yang kamu nampak tentang kita punya team, apa yang kamu nampak tentang saya, macam tu. Baru dia solve masalah. Atau dia tanya lagi, apa masalah kamu, kenapa dapat grow, macam tu. Baru dia orang akan solve the problem. Okay, yang keempat adalah keep harmony environment. Sentiasa happy, sentiasa gembira, sentiasa macam kita dalam tengok ni sekarang BOI pun sentiasa harmoni. Itu yang Sifu selalu ajarkan, harmoni. Sentiasa ada harmoni. Even kita sideline, kita saling bantu sama bantu. Kan saya tengok bila saya live pun kadang sideline saya yang komen atau share. So sangat terima kasih, dan itu antara hasil result yang Sifu memang saya respect sangatlah Sifu dapat buat. So insyaAllah Dato', saya rasa itu saja yang saya mau share. Semoga bermanfaat. Saya doakan semua orang yang join ni capai gila banyak result lagi dan pecah banyak rekod lagi tahun ini insyaAllah. Dan bulan ni adalah bulan impian saya adalah mau jadi manager. So doakan saya jugalah insyaAllah Dato'. Thank you Dato'. Okay, thank you. So ada 400 orang doa kita punya Dean Joseph manager bulan ini. Okay. Okay, next kita ada Madiana. Madiana ada? Ada Sifu. Okay. Okay, good morning Sifu. How are you? Okay, selamat pagi semua. Pagi. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, assalamualaikum
Okay, first of all nak ucap terima kasih pada Sifu bagi peluang untuk saya bercakap. And actually this is my first time sharing dekat Teppanyaki. After so many weeks jadi CCTV sahaja. Okay, Alhamdulillah. Dan saya memang perhatikan rata-rata yang sharing di Teppanyaki memang banyak improvement. Saya seronok memang sebab especially saya tengok yang daripada awal-awal sharing gugup nak sharing kan, macam macam apa, speechless lah macam tu kan. Tapi bila selalu bercakap dan Sifu pun bagi peluang dia bercakap, so dia boleh improve. Dan saya sangat terinspirasi dan saya pun sebab tu hari ni cabar diri nak bercakap walaupun CCTV. Okey, alhamdulillah. Okey, sedikit pengenalan sebab first time kan. Saya Mardiana, saya punya direct upline is CBM Ezalin Sidik daripada Seremban. Okey. So bersama Forever sejak 2017. Tapi masa tu first year kita macam tak boleh nak fokus sangat, and then pregnant pula kan, so dia punya morning sickness banyak cabaran lah orang cakap Datuk. So second year I dah full swing, maksudnya 5 cc pegang, and then end of 2018 naik jadi manager, alhamdulillah. So 2019 kita terapkan dalam tim, ajar dalam tim untuk buat 5 cc, dan actually 2020 tahun tanpa alasan, alhamdulillah saya dah complete saya punya F2D level 1 Julai, alhamdulillah. So at the same month melahirkan 2 manager. So I'm now is senior manager Mardiana yang seorang suri rumah. Macam tu Datuk. So I punya kesyukuran alhamdulillah sihat, masih boleh orang kata do sharing dengan tim, sudah berani untuk ke depan macam tu, cabar diri sebab I punya team leader semua dah grow kan, semua dah boleh lead team masing-masing. So my impian sekarang untuk ajar ramai-ramai anak-anak Eagle buat 5 cc diorang pula. Kan macam tu. So that's why kita ajak ramai-ramai team untuk join Teppanyaki every Monday and Wednesday. And insyaAllah I nak cabar diorang dalam ni, ada I punya team juga yang join untuk bercakap juga. Macam tadi ada FBO yang cakap apa? Siapa tadi? Dean Joseph lead by example kan. So I want my downline untuk ke depan berani sharing. I have to start first. So hari ni I share, I hope boleh bagi inspirasi pada mereka untuk sharing juga. And thank you to Datuk. Actually I apply semua yang idea Datuk dalam Teppanyaki to my team. And we do have one day, special day, which is setiap 2 hari bulan sebagai our mini Teppanyaki juga. Macam tu. So kita share problem, kita cari solution kan. So and also I apply upline day. Macam Datuk cakap kan, kita buat dalam 2 kali seminggu lah. Sebab kita ada juga BOI punya system day kan. So kita tak nak clash. So untuk my team ada 2 kali dalam sebulan as our upline day. Lepas tu and baru-baru ni Ezalin bagi chance untuk conduct one special training for supervisor, and my topic was rahsia tukar masa jadi duit. Macam tu. And content dalam slide I adalah time management yang Sifu ajar dalam skill set. Sebab rata-rata adalah suri rumah and ada juga bekerja. Jadi dari segi time management tu agak payah sedikit kan. So kita explain all the supervisor tentang zone A, zone B and zone C. So supaya lepas ni tidak ada alasan walaupun bekerja, walaupun suri rumah, you can achieve you punya impian dalam forever living. So I nak minta doa semua and also Datuk. Alright, F2D dah settle. Sekarang tengah fight untuk I punya Eagle manager.
And macam Datuk cerita tadi, dekat 360 memang dah boleh access untuk Eagle Manager, and I alert actually bila dia start working, boleh tengok tu. And my CC tak banyak dah. I mean dari segi PNM lah. Lepas tu I punya new CC, and tricky part is supervisor. Alright, so baru-baru ni I ada sharing dengan seseorang, actually my friend lah. Cumanya belum habis proses. I ada invite dia untuk join Zoom GEP, sudah present semua, so I follow up. Cuma dia masih berfikir lagi. I follow up lah, I tanya dia macam mana I punya presentation, is there any mana-mana part I nak kena improve untuk tolong you lebih faham. So he said, dia kata dari segi presentation all okay, interesting, dia boleh faham, cuma dia kata dia perlu masa sebab dia ada experience dengan MLM lama untuk selling produk. Dia kata bahagian products lah. So actually kita minta dia punya feedback supaya kita boleh improve mana bahagian yang dia belum faham. Kan? So I minta doa, hopefully he will be my supervisor untuk Eagle Manager. And doakan juga untuk I complete CBM dan melahirkan Eagle Manager di bawah rangkaian, hopefully. Saya doakan semua 409 orang dalam ni berjaya capai apa yang diimpikan. Jangan lupa tulis big Y, specific, ada time frame dan tampal. Okay, so itu saja daripada saya, Dato'. Thank you so much for the chance yang you beri, and I will join Teppanyaki setiap Isnin dan Rabu, and I hope boleh dengar banyak lagi sharing, banyak lagi tips daripada Datuk, dan juga I'm looking forward untuk tengok my downline do sharing. Alright, thank you so much. Bye. Okay. Thank you. So kita semua berdoa kita punya CBM Madiana ini tahun. Okay. So okay, next kita tengok No Izati. Yes. Hello. Assalamualaikum pagi Sifu, pagi semua 400 orang partisipan pagi ni So alhamdulillah pagi ni Zati rasa sangat-sangat bersyukur Sifu sebab dapat bercakap, dapat unmute dan bercakap di depan 400 orang. So Zati rasa dirahmati sebab Zati dah jadi suri rumah sepenuh masa Sifu. So alhamdulillah sekarang Sifu mungkin bagi ramai orang biasa kan, tapi Zati ada office yang kecil Sifu. Zati selama ni tak pernah rasa jadi suri rumah tapi ada office kecil dekat rumah. So ini adalah salah satu daripada catat impian Zati untuk tahun 2020 supaya 3 tahun akan datang Zati akan ada satu office yang besar. Macam CBN Awani cakap, the power of projection. Okay, so Zati bila jadi suri rumah ni, mungkin dulu kita jadi suri rumah ni, Zati pernah jadi suri rumah dulu pada tahun 2016. Sekarang 2020 berbeza sebab suri rumah tahun 2016 kita sangat fokus kepada masalah, so sikit-sikit emosi. Tapi sekarang bila kita jadi suri rumah di Forever Living, okay, kita hanya fokus benda kecil, tak payah fikir. Kita hanya fokus pada 3 benda, iaitu kita punya mission. Kita ada health, kita ada wealth, kita ada freedom. So kita fokus benda ni je. Sebab tu dekat Forever Living ni Zati seronok. Sebab apa? Zati rasa bersyukur kita ni kita tak ada penyakit. Sebab Sifu cakap dekat Teppanyaki English yang lepas, biasanya orang muda dia akan fokus pada cari duit. Okay, so dia tak fikir kesihatan ke kebebasan, tak. Dia fokus pada cari duit. Tapi bila kita semakin tua, dah umur 60 tahun, masa tu kita dah ada duit, dah ada kebebasan masa, tapi kita tak ada kesihatan. So masa tu duit dengan kebebasan dah tak ada guna. Kita fikir kesihatan, tapi masa tu dah tak ada guna juga sebab dah ada kencing manis, dah ada darah tinggi. 3 serangkai semua dah datang. So sebab tu untuk semua orang kat sini, kita macam mana kita raikan diri kita sebab kita ni adalah insan yang terpilih. Kita rasa sebab kita tak ada penyakit lagi kan, tapi kita dah ada kesedaran tentang untuk jaga kesihatan kita, untuk kita bagi manfaat kepada semua orang.
sebab benda ni besar tanggungjawab yang sangat susah untuk orang buat, untuk bagi kesedaran. Sebab tu jual suplemen ni sangat susah tapi kita mampu buat. So ucapkan terima kasih kepada diri kita semua sebab kita ni adalah insan yang sangat hebat sebenarnya, insan yang sangat terpilih. Okay, so Sifu terima kasih untuk Teppanyaki English. Zati sangat teruja, terasa macam sebab bila Sifu share di masa Teppanyaki English hari tu untuk 9333. Sebenarnya ramai lagi yang tak tahu kan. Tapi bila tahu sebenarnya dekat Forever ni ada 3 maksud cinta. Baru Zati tahu malam tu Sifu ada 3 cinta rupanya. Tapi dekat Forever cinta kita sangat-sangat indah sebab kita sebab you need me. Sebab upline ni sayang downline. Itu yang dia rasa betul lah dekat company lain. Sebab company lain I need you. Tapi kat Forever you need me. Okay, itu saja Sifu. Thank you. Doakan Zati supaya CBM tahun 2020 sikit lagi insyaAllah dengan doa, dengan urus lagi dengan Allah, minta dengan Allah insyaAllah boleh. Dan doakan Zati juga untuk Eagle Manager sikit juga lagi. Okay, itu saja Sifu. Thank you everyone. Thank you. Okay. Wah. So you tengok you orang jangan miss Teppanyaki tau. Tak kira mana-mana satu. Kalau you miss, mungkin you terlepas something. Because Sifu tak ingat bila Sifu ada share, mungkin I tak share dekat sini. So make sure you don't miss any Teppanyaki, okay? So next kita ada Fazida. Fazida. Oh, ini sudah lama dia nak share, tapi tak tahu angkat tangan. Hari ini ada tak Fazida? Halo? Fazida ada? Tak ada? Okay. Ada. Okay. Ada. Okay, baik. Hello, Assalamualaikum. Yes. Pada semua. Pagi. Good morning. Sifu Datuk Desmond. Terima kasih ingat pada saya lagi. Memang saya dah lama tak join Teppanyaki sebab kekangan kerja. Dulu masa mula-mula join Teppanyaki, saya sampai terlepas waktu kelas. Jadi lepas beberapa kali saya terlepas kelas, saya tak mau lagi buat macam tu. Jadi saya akan Hello. Jadi saya tinggalkan dulu Teppanyaki buat sementara. Saya selalu join Teppanyaki pada pukul 11:15 ataupun bila Datuk Desmond nak buat penggulungan, saya dengarlah dan saya harap dijemput saya waktu tu, tapi saya tak jadi sebab dia lebih penting untuk share dia punya ilmu kepada kita semua. Okay, hari ni hari yang keberapa kita hari ni berapa bulan saya tak ingat lah, tapi dah bulan November. Dah habis tahun lah saya dalam Forever Living ni. Sebagai SDO tak berapa lama lah dan saya masih belum mahir untuk menjadi seorang yang lebih berjaya. Tapi saya ibarat kura-kura lah bagi Sifu. Tetap bergerak, tetap sharing, tetap selling, tetap cuba dapatkan 5cc every month. Saya bangga, saya pernah dapat 5cc daripada bulan Mei, Jun, Julai. Dan saya pernah 2 kali dapat hadiah daripada company, 4 botol shampoo, 4 botol Royal Jelly. Dan saya pun hairan daripada mana, saya dapat daripada HQ Bandar Perda. Dia suruh pilih apa yang saya mahu. Jadi saya cakap benda yang saya tak ada ialah Royal Jelly. Dan benda yang mahal lah, dia suruh saya minta. Saya minta RC 2, Royal Jelly 2. Dan pernah satu kali saya minta hadiah, saya sampai terlupa barang yang saya order pada hari tersebut. Saya post kegembiraan saya dapat hadiah hingga saya lupa sekotak barang Forever yang hampir nilainya RM1,000. Tapi saya berterima kasihlah kepada rakan FB Al-Fayad. Dia beritahu saya, Kak Fazidah ada tinggal barang dekat HQ, sila ambil dengan segera. Saya tengok mahal barang-barang tu. Jadi pada saya tak rugilah kita share apa yang kita buat dalam Forever dekat FB ke, dekat WhatsApp group ke. Bukan tujuan untuk menunjuk-nunjuk, tapi kita nak beritahu bahawa kita ni aktif dan berusaha untuk maju dalam bisnes Forever Living ni. Itu saja sharing saya. Saya tak ada petua apa-apa nak beritahu pada kawan-kawan semua. Tapi saya nak beritahu
kita ni slowly bila dah terlibat dalam bisnes forever MLM apa pun, kita mesti ikutlah leader kita. Apa leader kita ajar kita slowly deserve ataupun apply sikit-sikit, jangan tak buat langsung. Saya bangga jadi ahli tim Ustaz Nazli, Manager Arif, dan saya berterima kasih kepada kawan saya iaitu isteri pada Ustaz Nazli, Cikgu Azina. Saya sayang mereka dan semua tim Seremban. Terima kasih pada Sifu kerana selalu memberi semangat kepada saya, orang baru dan orang lain juga. Aim saya, selepas saya bersara, saya nak jadi manager dah. Bukan lepas bersara bagi nak aktif. Sebab saya tak tahu lepas bersara ni saya sihat atau tidak. Jadi mulai sekarang, saya akan belajar dan ikut apa yang leader saya, iaitu Manager Arif, beritahu saya. Dan sentiasa berdoa, semoga semua mencapai impian masing-masing. Dan ingatlah, semua tu daripada Allah, minta dengan Allah dan kita usaha. InsyaAllah tercapailah apa yang kita hendak. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih Sifu. Bye. Okay, thank you. Okay, last Sifu open for another 3. Last 3, okay? So next Raja Nomazni. Yang semalam nak cakap. Hello. Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Pagi. Okay, so saya nak pagi-pagi ni dah dibakar oleh kita punya saya punya mentor sendiri, Yusida Osman. Okay, yang mana saya nak ucapkan tahniah kepada Kak Zuraidah. Tak apalah orang lain tak announce tapi biar saya announce. Tahniah Kak Zuraidah sebab berjaya menjadi Eagle Manager pertama di Leadership Academy. Saya yang sebab. Tahniah Kak Zuraidah, tahniah doakan saya next. Okay, Sifu, firstly, saya tak boleh setiap kali saya nak sharing kan, saya tak boleh kat sini, mesti saya sebab Sifu. Saya ni cengang sikit Sifu. Okay, first of all, saya nak bersyukur sebab saya dah diberi, saya dah letakkan hati saya 100% untuk forever. Dan alhamdulillah saya dah mula nampak apa yang saya perlu buat dalam forever ni Sifu. Dan saya bersyukur sebab anak-anak saya dah mula faham dengan apa yang saya buat. Dan mereka dah sangat berminat. Ada anak saya nombor 2 tu Sifu, dia memang copy paste saya Sifu. Dia boleh tengok apa yang saya buat dan dia boleh buat balik apa yang saya cakap Sifu. Macam saya buat live Sifu, dia boleh follow apa saya buat. Dan saya memang ingat saya akan train dia untuk jadi next speaker macam saya. Sebab saya yakin sebab dia memang boleh imitate saya punya carry tu 100% Sifu. Saya macam terkejut Sifu. Dia duduk depan cermin kan, kadang-kadang saya biarkan dia duduk sorang-sorang kat dalam bilik. Dan dia boleh cakap apa yang saya cakap tu macam sebiji macam saya cakap tu. So memang saya amazing dan saya bersyukur sebab bila anak kita faham kan, mereka akan faham bila kita terpaksa tinggalkan mereka sementara untuk kita punya tugasan kat sini kan Sifu, macam nak hadir kelas. Sebab benda tu semua perlukan komitmen Sifu. Kan kena ada persefahaman antara anak-anak kan dengan suami. So saya bersyukur sebab sebelum ni saya rasa macam sukar sangat nak buat sebab kadang-kadang bila kita nak pergi kelas ke apa kan, kita selalu jadikan anak sebagai alasan untuk orang kata kita tak datang kan. So tapi alhamdulillah bila anak saya fully support, saya jadi macam semakin bersemangat tu Sifu. Okay, so yang ketiga adalah saya dah start buat konsisten sharing melalui FB Live dan saya dah sentiasa brainstorming apa benda yang saya akan buat sharing dalam dalam saya punya live lah. Saya sharing bukan saya akan cari topik-topik yang bermanfaat untuk saya share lah. So itu a part of saya punya inisiatif because saya memang ada kekangan untuk keluar Sifu. Saya nak jadi macam saya punya CBM Yusrida Osman walaupun duduk di rumah, tak jadikan alasan untuk tak dapat kejayaan kan. So sekarang mungkin saya buat sharing, saya cerita tentang saya punya progres kejayaan dan saya akan pastikan one day saya buat sharing, saya ceritakan segala kejayaan yang saya dah lakukan di forever ni. So saya sangat bersyukur Sifu dan satu lagi saya rasa sangat bersyukur adalah
saya dah berjaya, orang kata belum berjaya lagi, tapi saya dah ada planning untuk buat macam Sifu punya program dan juga macam saya punya CBM punya program yang mana saya akan saya buat satu orang kata slot khas untuk saya share tentang testimoni kejayaan orang kata mereka yang dah berjaya di Forever, dan nama tajuk saya punya program tu adalah Health to Wealth Success Story. Yang mana saya akan buat hari ni, saya punya first episode dekat FB Live. So dan ada special guest lah yang saya akan jemput untuk orang kata saya punya program tu Sifu. So saya harap Allah nampak apa yang saya akan perjuangkan sekarang, dan saya tak nak bersaing dengan orang lain, tapi saya tengah compete dengan diri saya. Kalau sebelum ni saya mampu buat result yang sangat gempak dalam bisnes yang saya tengah buat, walaupun sekarang ni saya rasa macam saya kan Sifu sebelum ni bila saya buat bisnes yang lain, saya rasa cepat saya naik. Tapi disebabkan saya cepat naik tu, saya cepat jatuh Sifu. Dan di Forever ni, walaupun saya dah nak masuk 6 bulan saya dah dekat dalam Forever, tapi 5cc aktif pun saya masih lagi tak konsisten. Maksudnya masih ada lagi kelemahan yang banyak saya kena perbaiki. Tapi saya anggap itu adalah satu proses pembelajaran kepada saya, supaya saya ingat yang kejadian yang sebelum ni kan, saya cepat naik tapi saya cepat jatuh. Tapi alhamdulillah untuk Forever ni saya tak kisah. Walaupun saya tak ada apa-apa lagi success story yang saya nak cerita dekat dalam Tempayaki, saya memang tak malu je, saya share je. Saya yakin satu hari nanti saya akan kembali di sini untuk share saya punya kejayaan pula Sifu. So saya harap untuk bulan ni saya harap saya dapat capai, saya anggap ini adalah bulan pertama saya untuk saya complete capai semua saya punya inisiatif. Insentif. Okay, so walaupun saya dah 6 bulan, tapi ini adalah saya rasa macam kelahiran saya semula untuk, sebab saya dah nampak apa yang saya perlu buat Sifu dalam saya punya direction dalam Forever ni. InsyaAllah saya akan buktikan kejayaan kepada diri saya sendiri dan juga family, dan juga insyaAllah kepada Sifu dan juga kepada CBM saya lah, Yusida Osman. Itu saja Sifu. Thank you Sifu. Thank you. Wow, I dapat good news. Kita ada new eager manager. Okay, my favorite. Okay, kita buka laluan kepada first time eager manager. Ya, Juraida, Sifu bagi you share. Baik. Ada? Okay, good morning. Yes, morning. Assalamualaikum Sifu. Yes, morning. Boleh dengar tak? Boleh. Okay. First of all, alhamdulillah, sebab Allah bagi saya dapat eager manager ni. Saya pun tak sangka, because malam bila my leader CBM Yusida cakap, okay, semua leader pergi check eager manager dah boleh. So mula check tak boleh. So I kena update balik I punya FLP 360. Bila I update, I tengok dia punya kriteria semua dah tick. So I just post dalam we all punya group manager. I tak cakap apa sebab I takut ada yang tak kena, ada yang tak betul lagi ke. So I tak adalah bila tengok tick tu kita rasa gembira, tapi belum cukup gembira sebab leader I tak cakap apa-apa. So I memang nak dengar daripada mulut dia sendiri. So bila Yusida dah tengok, dia pun macam terkejut, I lagi terkejut. Bila dia terkejut, I memang lagi terkejut. Dia cakap, betul ke antara percaya dengan tak percaya? Sampai dia cakap, nanti I nak kena tanya Sifu dulu. So dia pun pergi tanya Sifu. So I boleh nampak dekat situ tau. Kita even though tinggi mana kita pun, kita tetap cari kita punya mentor. Kita tetap cari kita punya leader. Because walaupun kita nampak benda tu macam betul, tapi kita masih kita masih boleh sesat kalau kita tak bertanya dengan mentor. Kita buat sendiri-sendiri, kita akan rasa macam kita boleh go on. Tapi sebenarnya mentor dan leader tu adalah orang yang sangat penting untuk kita. Macam tadi Izzati cakap, I need your love because you need me. Hello? Sifu boleh dengar? Okay, because you need me. Itulah love yang saya rasa dekat Forever ni yang membuatkan saya boleh dapat eager manager tu. Sebabnya satu lagi, saya ada
tim yang sangat-sangat hebat. Saya ada fighter yang sangat-sangat hebat dan bekerja sama dengan saya. Even though dari segi fighter ke, dari segi user ke, dia orang semua percaya pada saya. Dan alhamdulillah saya dapat beri tunjuk ajar dan motivasi juga untuk dia orang akan dapat yang sama. So saya doakan kepada semua tim Rich Academy dan tim BOI 9333 semua boleh pergi Eagle Manager tahun depan ramai-ramai. Kita pergi jumpa Dr. Rex, kita pergi Phoenix ramai-ramai. COVID, please stay away from us. Alhamdulillah. Thank you, Sifu. Okay. Panas ah. Kita punya first timer Eagle Manager. Okay, Tania. So kita terus maju sampai chairman bonus, okay? Jangan berhenti, okay? So next kita ada Inonai Siron. Ya, ada tak? Ada Datuk, ada. Okay. Okay. Assalamualaikum. Good morning. Pagi. Thank you, Datuk. Thank you for giving me the chance to share untuk pertama kalinya pada hari ini. Okey Datuk, saya join Forever ni dah pada tahun akhir tahun 2017. So sebenarnya saya nak ucapkan terima kasih sangat-sangat kepada upline saya, manager Kamaria Muhammad Noor, yang memperkenalkan saya kepada Forever ni lah. Jadi untuk the first 2 years saya sebagai user saja. Walaupun masa tu tahun 2018 saya dah ambil VIP, dah jadi assistant supervisor. Sebabnya saya tak buat memandangkan saya nak menggunakan produk tu untuk sebagai penawar kepada penyakit yang saya hadapi, iaitu saya ada kolesterol yang tinggi dan saya didiagnose hipothyroid. Jadi bila saya gunakan produk-produk yang dicadangkan, saya guna selama hampir 2 tahun 4 bulan. So awal tahun 2020 ni doktor dah confirm, 2 kali confirm yang saya dah bebas daripada thyroid. Alhamdulillah sangat-sangat. So saya lepas pada tu end of Julai tahun ni saya dah rasa macam yakin sangat. Jadi saya pun beranikan diri untuk buat bisnes. Okey, jadi saya mula start dengan bisnes ni pada akhir Julai. Lepas tu dengan terus ada novels yang bawa saya. By September saya dah jadi supervisor. September saya jadi supervisor dan daripada Ogos, September, Oktober dan sampai hari ini saya masih mengekalkan 5 CC, Datuk. Jadi saya berharap saya akan terus fokus. Saya akan ikut rapat-rapat dengan leader saya, dengan saya punya sideline, dan saya mengharapkan kerjasama daripada novel-novel saya, supervisor saya sekarang dah ada 8 supervisor. Coming next week mungkin ada lagi seorang naik supervisor. Jadi saya akan terus fokus walaupun dalam Forever ni saya bisnes orang kata macam santai-santai sebabnya saya ada tugasan lain yang saya perlu buat, iaitu saya mengajar Al-Quran. Jadi saya berharap saya berharap dan saya mengharapkan sangat-sangat kerjasama daripada orang-orang downline saya, daripada supervisor saya, dan saya mengharapkan sangat-sangat tunjuk ajar, guidance daripada upline saya, dan saya sangat-sangat bersyukur kerana saya pun mengikuti juga tampayaki ini walaupun minggu lepas, Isnin lepas saya tak berjaya untuk sharing. Jadi hari ini dapat rasa thank you very much Datuk for giving me the chance. Jadi saya ingat itu saja dan doakan saya untuk saya dapat 50 cc bulan ni. Thank you Datuk. Terima kasih semua doakan. Okay. Bye. Thank you. Wah, bagus. Okay, so last Bihong last. Ada Bihong? Hello, ada. Dengar. Saya tak buka kamera. Good morning everybody.
So saya kat sini lagi lah. So tetap disiplin sendiri lagi untuk ada kat dalam Tempayaki setiap pagi. So terima kasih kepada semua yang accompany lah, teman sesama kita semua kat sini untuk dapat kejayaan yang lebih curah lagi lah. So 3 perasaan saya ialah happy, excited dan rasa gementar, cemas sangat saya. Sebab mengapa? Tinggal tak sampai 1,5 bulan pun. I rasa dalam 40 hari itu aja untuk habiskan saya punya goal setting. I complete my manager lah. Hopefully can complete by this month lah kalau boleh. Tapi saya yakin boleh lah. So nak cakap jauh tak jauh. Tapi kalau berusaha saya rasa boleh pecahkan telah tu lah. Lagi saya nak sharing sebab saya semalam ada share kat Tempayaki Chinese sebab pengalaman saya yang saya hadapi dan saya nak sharing kepada you all biar boleh wake up atau motivated atau sebagai you all punya testimoni dan boleh semangatkan sendiri untuk teruskan jalan kat platform Forever ini. Apa yang saya hadapi dan apa yang saya experience saya disebabkan berapa hari sebelum ni saya setiap kali saya pergi ke rumah mak saya sebab rumah mak saya ialah kedai. So saya selalu kat sana tapi saya pergi saya tak tolong. Kadang-kadang saya buat kerja saya sendiri macam cari information atau ada date novels atau nak sharing dalam online dengan kawan-kawan saya akan buat kat rumah mak sebab mengapa saya rumah saya pergi ke mak saya dalam 20 minit dan saya kena stay kat sana sampai malam sebab ni CMCO kedai saya kena tutup kena buka dan tutup sendiri, tak ada 24 hours dulu tak payah. That's why saya sekarang susah sikit dan anak saya sekarang online. Pada masa ni susah saya rasa bagi semua ibu bapa kat rumah sebab kena jaga mereka online study. So saya pun sama. So afternoon time after 2 o'clock like that saya akan pergi ke rumah mak saya. Tapi ada satu hari saya pergi berapa hari ini sebelum ni lah saya pergi, dia ada orang cakap dia berebel saya. Dia cakap datang tak nak tolong lah ni lah tu lah. Dan saya pun ada rasa mudi dah lah. Hati saya pun tak buka macam kecil hati lah. Ngapa mak saya cakap saya gini? Since saya ada kerja saya sendiri dan dia pun kadang-kadang dia pun faham dan dia pun sangat ambil hati pada kita sebab setiap mak pun sama. Mulut saja berebel tapi hati dia lembut. So dia kadang-kadang dia pun tanya khabar macam mana bisnes saya, ada jual tak hari ni, dapat jual tak, dia akan tanya. Tapi hari itu perasaan saya sendiri yang macam orang cakap setan yang kacau saya. Jadi saya tak boleh nak stay kat tu. So saya pun rasa warna berebel saya. So saya pun lari, tahu tak? Saya hari tu saya pun tak ada kat rumah mak saya. Saya pergi ke kedai saya sendiri sebab kedai saya ada office. Saya pun dia senyap-senyap kat sana buat kerja saya kat sana. Lepas tu hari tu apa yang saya hadapi ialah macam kerja saya tak lancar. Sebab mengapa saya ditolak oleh kawan saya. Sebelum ni saya share dengan dia kat online share dengan dia kat WhatsApp broadcast bagi dia tak ada layan saya pun, dia ada baca, dia tak akan jawab saya. Tapi hari tu apa yang saya buat pada pemikiran saya buat pada mak saya cakap dia berebel saya dan saya dapat ialah benda yang tak baik. Macam saya punya kawan reject saya, dia cakap, you jangan datang cari saya lagi, jangan cakap dengan saya pasal Forever lagi. You jangan cakap dengan saya tak nak dengar gitu. So dua orang dia cakap gitu balas saya. Oh saya terkejut, you tahu tak? Warna lama dah saya send bagi dia, sampai hari ni dia baru balas gitu. Mengapa? So saya tengok balik saya sendiri, apa yang saya buat ni? So saya fikir-fikir, adakah saya reject mak saya? Berebel saya. So itu yang terbaik betul lah fikiran kita. Jadi saya dapat apa yang balasan saya ialah saya dapat benda yang terbaik. So gitu saya pun fikir kalau gitu saya cakap saya kena buka hati dan terima apa yang mak saya cakap. So saya kena macam Sifu cakap, apa yang orang cakap ketawakan kita, merendahkan kita atas masa kita jalan kat Forever ni, kita buat tak dengar saja. So saya pun cakap tak apa, saya pergi balik rumah saya, mak saya buat stay kat sana, biarpun tolong dia ke tak tolong dia, saya stay kat sana. So enough all the berebel ni ke apa-apa ni ke, saya buat tak tahu aja. So saya pergi second day. Second day saya pergi, saya betul-betul tak tersangka. Apa yang saya dapat ialah saya ada
order masuk. Saya punya kakak saya how to say cousin saya dia call saya cakap saya nak tambah AVG lagi lah ni lah tu. Oh 2-3 saya dapat. So happy sangat. So sini saya nak beritahu you all actually kita kena ada how to say jiwa kita punya spirit kena kekal, kena tabah. Jangan sikit-sikit kita buat mood kita. Tak nak dengar lah ni lah tu lah. So sama juga kita kat Forever Living. Jangan cakap kita punya upline ke, Sifu ke, siapa ke selalu bagi kita tahu punya jam, kita buat tak tahu, tak nak masuk, tak nak dengar. So akan terjadi apa yang you, sebab you tak dengar, benda tu dia tak dapat. So when kita dengar, kita terima apa yang mereka buat. Biarpun kita tak dapat tahap yang mereka lagi, tapi kita usaha pergi buat. Mesti dia akan datang. Macam saya, sudah terima mak saya yang cakap saya tu, saya buka hati dan saya tak ada kecil hati. So, dan saya buka hati, mesti banyak rezeki yang akan masuk. Tak kira ke atas pun. So, by the way, kita bukan cakap kat platform tu Forever Living saja. Actually, kita nak pergi how to say mencabar diri, berani pergi facing something. Actually, kita kena facing kita punya hati dulu. Kita kena clear hati kita dulu. Biar semua masalah ambil keluar dari hati kita. Tak kira anak punya problem ke, dengan husband punya problem ke, keluarga punya ke, dengan orang lain. Kita kena clear. Kita ada hati clear, I mean sudah clear, orang akan nampak hati kita, benda tu akan absorb mereka masuk ke hati kita. Macam order saya. Happy sangat saya. Sebab saya nak fight my manager. So saya pun sangat-sangat rajin fikir lagi apa cara yang saya boleh. Saya buat saja. At the last saya berapa sudah setengah bulan saya pun complete my 5cc, saya sangat happy. Tapi I kena teruskan lagi. Jadi saya bagi orang yang baru dan saya sangat happy. Berapa hari ini semakin banyak orang baru. First time. I'm very happy. Mengapa? Sebab dulu saya pun macam tu. Nak share tak nak share, nak share tak nak share. Once saya share punya jam, saya akan luahkan perasaan tak kira bagus atau tak bagus. Kita keluarkan semua. Jadi kita sangat rasa rengang. So mengapa kita kena stay kat Tempayaki, kena share kat Tempayaki. Betul sangat perasaan tu sudah dengar, saya pun rasa sejuk kadang-kadang kalau cakap sebab perasaan tu when kita voice out macam Melayu cakap Allah akan dengar, Tuhan kita akan dengar apa yang kita nak dan kita akan dapat balik suatu hari nanti. Kita hari-hari doa. So kita kena hati yang clear dan terbuka dan terima semua barang baru kita boleh dapat yang terbaik. So ini yang saya experience 2 hari lepas saya alami. So just sharing like this. Dan saya happy saya punya anak boleh terima AVG dah. Sebab mengapa saya order pictures saya kat HQ dengan shipping tapi tak sampai-sampai. Habis untuk mereka consume. So saya pun ambil AVG campur dengan honey dan mereka boleh terima. So ini cuma baik bagi saya. Mengapa? Sebelum ni saya pun ada buat benda yang macam ni, AVG campur honey bagi mereka tapi mereka tak suka minum, tak nak minum, dia cakap busuk. Tapi kali ni mungkin saya hati sudah buka, so saya buat yang benda yang sama, AVG campur honey tetap bagi mereka minum. Mereka boleh terima. That's why when kita punya hak clear, everything okay, so everything are okay in beside of us. Inilah hari ini saya nak sampaikan pada mereka, share dengan you all semua. Thank you. Okay. Thank you. Kita ada 300 hampir 380 orang stay sampai sekarang. Okay. So Sifu thank you orang masuk Tempayaki dan Sifu harap semua dapat manfaat yang cukup banyak pagi ini. So kita akan last di sini. So yang tak sempat sharing jangan putus asa, jangan kecewa. Next Tempayaki pastikan anda akan cepat-cepat. Okay. So kita akan lastkan dengan kita punya slogan. Are you ready? Yes. Ready. Okay. 1, 2, 3. Yes. No limit. Go and yes. No limit. Yes. Go.